Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, hari ini Ibu nak share satu cerita yang agak best juga sebab berkenaan dengan customer Ibu sendiri. Dan customer Ibu ni anak dia umur 3 tahun. So mengalami masalah batuk yang sangat lama. Sampai ada masa tu dia kata sampai sebulan batuk, tak baik-baik, ubat dah betul-betul ubat, siap sampai kena hospitalize lagi. Lepas tu kena ambil nap lagi. So kita faham lah kan kalau anak kita tak sihat. Okay. So jadinya dia cuba cari solusi lah, cari ikhtiar untuk nak pulihkan batuk anak dia. Okay, jadi Ibu sarankan ambil Omega Guard. So Omega Guard ni memang fungsi dia, dia adalah minyak ikan yang terbaik yang diformulasikan daripada ikan yang bermutu tinggi. Okey, so jadi fungsi Omega Guard ni adalah sebagai anti radang dan anti inflamasi yang mana boleh kurangkan batuk pada anak. Omega Guard ni dia boleh membentuk sel-sel otak anak. Sebab dia ada APA dan juga DHA. Okey. Alhamdulillah dalam tempoh 3 hari anak dia dah semakin pulih. Dan pada mulanya dia campurkan Omega tu di dalam susu. Okey. So bila hari esoknya dia kata anak dia dah boleh kunyah sendiri dah sebab memang Omega ni kenyal. Dia minyak ikan kan. Jadi dia boleh kunyah sendiri dah. So alhamdulillah dalam tempoh 7 hari tu kira dah okey dah anak dia, dah sembuh dah. Dah tak payah nak susah hati dah kena ambil nap ke, nak kena makan ubat batuk ke, perpanjangan ke. Itulah dia. Syukur alhamdulillah. Kalau nak dapatkan Omega Guard, yang mana bulan ni kita ada offer, yang mana beli 3 dapat diskaun 5%. Yang mana memang jimat. Okey, so boleh dapatkan di hubungi Ibu di talian 011 2894 6615. Okey, bye.